Perkembangan semasa dari Sabah. Situasi semasa banjir melibatkan enam daerah. Inisiadoles ada laporannya di Kota Kinabalu. Baik, Tun Julia. Perkembangan dari Sabah dimulakan dengan situasi semasa banjir. Penduduk terjejas banjir ditempatkan di pusat pemindahan sementara PPS terus meningkat iaitu 3,377 orang melibatkan 1,330 keluarga di enam daerah setakat empat petang tadi. Penduduk ini berlindung di 31 pusat pemindahan sementara PPS dengan jumlah tertinggi di Kota Marudu 2,659 orang. Menurut infografik Sekretariat Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri Sabah di Kota Marudu, sebanyak 1,115 keluarga ditempatkan di PPS yang diaktifkan. Manakala 307 penduduk di Pitas, Telupit 228, Paitan 99, Sandakan 46 dan Beluran 38. Bagi jumlah PPS, terdapat 14 pusat di Kota Marudu, Telupit 8, Pitas 4, Paitan 3 dan masing-masing satu -masing PPS di Beluran dan Sandakan. Baik, untuk laporan di lokasi banjir, kita akan bersama-sama wartawan yang berada di Kota Marudu dan Pitas. Saleh Jikri berada di Jabatan Perkhidmatan Kebajikan Am Kota Marudu yang berkongsi proses pendaftaran penduduk terjejas banjir di Pusat Pemindahan Sementara PPS sebelum bersama Sarifah Munazra Sarif di Pitas. Silakan Saleh. Baik En pastinya kebajikan penduduk-penduduk yang terjejas banjir di Kota Marudu ini dan di mana juga adalah merupakan keutamaan agar mereka mendapat perkhidmatan yang terbaik semasa mereka di pusat pemindahan sementara dan antara agensi yang bertanggungjawab untuk melaksanakan penugasan ini ialah jabatan Kebajikan Masyarakat dan bersama-sama saya ketika ini ialah pegawai jabatan Kebajikan Kota Marudu daerah Kota Marudu untuk berkatakan dengan bagaimana agaknya. Penduduk yang terjejas ditempatkan di pusat pemindahan kita bersama dengan uh, Puan Saima Saluping. Baik uh, Puan, bagaimana agaknya penug penugasan uh, jabatan perkhidmatan kebajikan untuk uh, mungkin dari segi pendaftaran dan uh, penyediaan keperluan penduduk-penduduk terjejas banjir di pusat-pusat uh, pemindahan sementara. Terima kasih um, selamat petang. Um... Kebajikan telah bertungkus lumus untuk menyediakan apa keperluan terutama yang pertama adalah pendaftaran um, di mana um, kami semua um, bertugas di setiap PP yang disediakan um, dibantu oleh sukarelawan kebajikan Kota Marudu. Setiap PPS itu ditempatkan um, satu pegawai dan satu... Sukarelawan untuk membantu pendaftaran dan pendaftaran yang kami buat adalah agak cepat juga dan telah pun didaftarkan semua pada ketika ini dan untuk pengetahuan semua juga berangan keperluan asas juga telah kami bagi seperti tak tilam. Bantal, selimut, dan dibantu oleh agensi NGO PO by PO di Kota Merdu untuk menghantar, menghantar segala keperluan tersebut. Kami juga telah bertungkus lumus untuk tujuan itu untuk kepentingan dan keselesaan kepada um, mangsa banjir di Kota Merdu. Walau bagaimanapun ada kekurangan, kami minta maaf tetapi um, kami telah berusaha yang sebaiknya dan semoga apa yang kami bagi khidmat kepada um, mangsa di PPS um, sedikit sebanyak melegakan mereka uh, walaupun banyak kekurangan um, kami juga berterima kasih kepada agensi perkhidmatan yang lain kerana banyak membantu kami dari segi pengedaran um, barangan keperluan seperti mineral water dan kami juga sangat berterima kasih kepada NGO-NGO dan YB-YB setempat dan terutama YB Kebajikan juga telah turun untuk memberikan perkhidmatan yang terbaik dan barangan keperluan di PPS Terima kasih Puan sama-sama. Itu dia kebajikan sentiasa diutamakan apa jua yang berlaku. Inilah tanggungjawab kerajaan untuk memastikan rakyat sentiasa terjamin di mana saja mereka berada termasuk uh, penduduk terjejas bencana banjir di seluruh negeri Sabah ini. Baik bagaimana pula agaknya laporan banjir di daerah Pitas bersama Syarifah Munazra di sana. Silakan. Baik Saleh, terima kasih. Ketika ini saya berada di pusat penempatan sementara bersama-sama dengan yang berhormat Datuk Muhammad bin Haji Alamin, Timbalan Menteri Pendidikan Kementerian Malaysia yang meninjau sendiri keadaan ataupun suasana banjir, khususnya sekolah yang terlibat banjir di daerah PITAS ini. Dan untuk bercakap lebih lanjut mengenai hasil lawatan Timbalan Menteri Pendidikan bersama dengan saya ketika ini, iaitu yang berhormat Datuk Muhammad bin Haji Alamin. Baik Datuk, Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Rahmatullah. Baik Datuk, mungkin Datuk boleh kongsi dengan penonton kita hasil lawatan datuk langkah-langkah drastik yang diambil oleh KPM memandangkan 10 hari bulan ini sekolah akan uh, mula dibuka. Baik, uh, lawatan ini uh, saya adakan selama 2 hari sebenarnya. Semalam kita berada di daerah Telupit Tongot ya. Dan hari ini saya berada di daerah Kota Marudu Pitas untuk melihat uh, sejauh manakah yang pertama kesiapsiagaan sekolah-sekolah. Sama ada mereka sudah bersedia untuk uh, buka sekolah uh, pada sesi 10 hari bulan ini. Tapi kita dimaklumkan uh, di daerah uh, Telupit saja banyak sekolah yang masih digenangi air. Ada beberapa sekolah kemudian di kota Merudu alhamdulillah semuanya sudah uh, surut. Tetapi di daerah Pitas kita masih ada lagi tiga buah sekolah yang masih digenangi air dan uh, tidak dapat dilalui oleh uh, kendaraan kecil. Oleh karena jalannya masih lagi ditenggelami air. Jadi saya melihat keadaan ini amat penting. Oleh karena sesi akan bermula pada 10 hari bulan. Kita minta kepada PPD di daerah Pitas, Kota dan juga Telupit yang saya berada semalam untuk melihat sejauh mana kesiapsiagaan kita. Kena pantau semua, guru besar, kena bagi laporan, pengetua kena bagi laporan. Sampada sekolah-sekolah mereka ini sudah bersedia. untuk dibuka pada uh, 10 hari bulan ini. Baik Datuk, sekiranya walaupun kita faham hari ini adalah hari terakhir amaran hujan berwaspada di Pitas ini khususnya, sekiranya hujan ini berlanjutan sehingga ke uh, sisi persekolahan mungkin langkah awal ataupun cadangan daripada pihak Kementerian Pendidikan Malaysia sendiri. Kita telah menyediakan uh, garis panduan, SOP kita bagaimana semua sekolah, -sekolah menghadapi banjir. Apakah kita punya guideline, kita sudah berikan kepada semua sekolah. Langkah-langkah awal, apa yang perlu mereka buat, kita telah berikan kepada semua guru besar, pengetua dan juga pentadbir-pentadbir sekolah kita. Jadi mereka harus patuhi semua garis panduan yang telah ditetapkan oleh kementerian supaya nanti pihak kementerian akan dapat uh, membantu melihat perkara mana yang boleh kita uh, bantu menyelesaikan masalah-masalah uh, untuk uh, memastikan sesi persekolahan itu akan berjalan dengan lancar dan insya Allah. Terima kasih Datuk. Baik saudara itu dia kita bersama dengan Datuk Muhammad bin Haji Alamin, Timbalan Menteri Pendidikan 2 Kementerian Pendidikan Malaysia. Jadi saya kira itu sahaja lintas langsung dari uh, pusat penempatan sementara daerah Pitas kembali bersama dengan N di Berita Wilayah. Silakan N. Terima kasih Sarifah dan Saleh. Sementara itu, penduduk di kawasan berisiko banjir di Beluran dinasihat sentiasa berwaspada dan mengutamakan keselamatan selain segera berpindah ke pusat pemindahan sementara PPS sekiranya diarah berbuat demikian. Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Labuk Samad Jamri yang ditemui RTM semasa melawat PPS Dewan Kampung Balaban Jaya Beluran berkata, jawatan kuasa pengurusan bencana daerah, agensi terlibat termasuk pusat khidmat Dun Labuk bersiap sedia menghulurkan bantuan diperlukan penduduk terjejas. Penyelaras di daerah ini telah pun bersiap sedia dengan uh, semua agensi-agensi yang terlibat sekiranya Rencana banjir ini akan berterusan lebih panjang. Ianya memerlukan uh, komitmen yang tinggi oleh semua agensi. Saya harap agensi-agensi uh, yang terlibat akan bersedia untuk mengulurkan uh, bantuan. Sila patuhi arahan pihak berkuasa. Sekiranya uh, kawasan anda berisiko, berpindahlah ke kawasan yang lebih selamat. Dan TKOB Beluran sentiasa menerima. Uh, semua aduan daripada semua masyarakat di daerah beluran uh, di talian 089 511 212 Adun berkenaan turut berkesempatan melakukan tinjauan ke kawasan di Naiki Air Baik, sekian perkembangan dari Sabah Terus waspada, patuhi arahan pihak berkuasa. Kembali bersama Tun Julia Silakan, Tun Julia Baik, terima kasih Anne untuk perkembangan dari Sabah